rosak gila dia punya sayap. Dia punya kipas. Rosak teruk, rosak teruk. Dua helikopter datang sekali. Hujan lah bos. Chief Minister Mon Johari. Minta ampau lah dengan Johari. Mana public punya kereta? Mau stop lagi. Okay, apa? Labor dia keluar eh? Kau tunggu kat situ eh? So, kena posing kat sini je kot. Sama saya ikat kombi sekali. Pasal kena pakai kain. Dia macam pusing. Okay.
sangkut. Takkan sangkut. Besar. Ini besar. Baik ada kontrol. Goyang je. Goyang. Banyak gila bajet dia orang ni. 6 eh. Siapa? Standby je. Standby kat sini je. Lagi masuk. Masuk. Besar lah. DPM lah. Oh, 7.50. Dia bergegar kan. Tembak. Kereta terbang kan. Terbang bergegar kereta. Kereta kancil gegar. Siapa datang ramai sangat ni? Oh, ni askar punya kereta ni.
Lencun. Masa lencun.